Pataklah banyak dia makan kat sini. Orang hantar dia makan tu. Alah, ikan lah habis. So sekarang kita kat sini, nanti kita jalan ke sini. Eh, abang tadi tak bawa extra baju. Abang mandi kau seorang dalam. Okay, so you kena buat cuci tangan dulu eh? Jadi sekarang abang nak buat apa ni? Eh, confirm dia datang tak? Tak nak datang lah abang. Banyak ni bang kat bawah ni. Ah, situ jom. Dia takut, yang ada dia takut. Pegang je, abang jangan gerak je. Oh, dia datang ah.
pakai tu boleh. Ha, tu pakai tu. Tu ada tu. Perik ah. Abang boleh masuk dalam. Abang jangan masuk dalam rumah dia tu. Rumah dia tu, nanti lihat abang. Tu rumah dia tu. Yang abang masuk tu, jangan. Kan kepung batu tu rumah dia. Tempat tadi itulah. Abang lambat. Sekarang muka dia lagi bersih.